Jadi, korang nak buat PC sendiri, tapi tak tahu apa nak beli. Okey, hari ni aku tunjukkan korang apa komponen-komponen yang penting untuk buat PC korang sendiri dengan budget yang tak begitu keras dan uh, sesuai untuk gaming, video editing dan juga foto editing. So, kalau korang nak tahu apa komponen-komponen yang penting, jom let's go. Aku tunjukkan untuk korang. Okay, so macam aku cakap tadi, kalau korang nak buat PC, ini adalah komponen-komponen yang penting untuk korang lah. Okay, jom kita start dengan paling basic iaitu uh, prosesor dia. So, prosesor dia aku gunakan Ryzen Ryzen 5. Uh, version dia 2600. Ni memang bukan yang terbaru tapi ini cukup untuk budget build kita hari ini. Uh, dia ada 6 core dan 12 thread processor. Uh, max boost dia ataupun uh, processor speed dia Paling max kita boleh pergi ke 3.9 GHz So ini untuk entry level ataupun mid range punya gaming Ataupun PC build Ni antara sesuai lah actually. Harga pun tak mahal mana okay. So yang kedua tempat yang paling penting Ataupun benda yang paling penting korang kena beli adalah motherboard lah Ini motherboard ni tempat korang letak semua Processor korang uh, Sambungan SSD Sambungan hard disk korang Sambungan RAM korang Uh, dan graphic card. So aku uh, memilih Astop uh, B450 Steel Legend. Uh, tak sure Steel Legend ni edition ataupun macam model dia. Jadi yang bestnya ini dia boleh support ke Ryzen 3000 series punya. Ini tu adalah yang latest. So basically kalau korang pakai yang 3000 series punya Ryzen tak perlu nak update dia punya uh, driver ke software lah. So just plug and play saja. Uh, dan bestnya yang ni ada RGB dekat Uh, motherboard dia uh, dan dia boleh control RGB punya peripheral lah macam fan ke LED strip ke okey. Jadi dia punya output input banyak kat sini. Kita ada berlambak USB uh, 2.0 ada 3.1 ada. Ada 3.1 Gen 2 pun ada. USB type C pun ada. So untuk display dia ada display port satu, ada HDMI satu dan obviously kena ada yang untuk speaker output dan mic input uh, punya ni lah soket um, yang best satu lagi dia ada 4 RAM slot so korang boleh pakai utilize semua RAM yang korang ada uh, tapi aku akan tunjukkan apa RAM yang aku pakai uh, 2 PCI express slot dan 2 M.2 slot untuk SSD korang yang stick yang kecil tu ha, uh, kan yang terbaru tu jadi dan korang punya USB 3.1 Gen 2 ni boleh speed sampai ke 10 gigabit per second Wow. Nice. Tapi ini hanya support untuk processor AMD sahaja. So, kalau korang nak pakai Intel punya model, korang kena cari yang support Intel lah. Alright. So, the next one kita ada untuk menghidupkan semualah. So, kita pakai... Aku pilih Cooler Master punya power supply iaitu 650W. Uh, gold. 80 plus gold punya rating. So, ini... Untuk power supply korang lah So 80 gold rating ni menunjukkan Dia tidak menggunakan terlalu banyak current Okay So untuk boot punya uh, Untuk ni lah uh, Storage Aku gunakan SSD Ni khas untuk Kita nak pakai uh, Untuk install Windows lah Aku uh, install Windows supaya Bila kita nak start PC tu je cepat je loading terus ke main screen ya uh, aku menggunakan 240 GB okey GB uh, dan untuk storing game ke video ke uh, um, aku gunakan Seagate Barracuda 1 TB bagi aku dah cukup banyak lah kot sebab 1 TB pun aku susah nak penuh kan uh, um, dan RAM aku guna XPG punya brand uh, 8 GB tapi ada 2 so total 18 Especially specialnya, RGB guys. Okay, so RGB boleh main lampu lilap-lilap sikit. Uh, dan paling last, yang paling basic aku nak tunjuk korang adalah grafik card. Ini yang kita gunakan untuk proses uh, game, grafik, kalau kau nak editing ke apa. Tapi bagi aku, ini aku letak untuk gaming lah. So, aku guna brand MSI, uh, model GeForce GTX 1650 Super. Model Ventus XX overclock edition. So ini uh, dia ada clock speed yang agak tinggi sikit dari yang biasa yang bukan uh, Ventus Access ke super ke. So ada banyak korang-korang nak ni a uh, better cari yang super lah. So dia lebih bagus daripada yang bukan super normal one. Aku pilih MSI sebab brand dia agak dipercayai untuk gaming. Dan dia datang dengan macam dalam depan ni dua fan. Alright. So um, harga dia. Okay, harga untuk graphic card ni aku dapat aku beli dia royat dengan harga 770. Uh, Prosesor Ryzen 5 Bundle dengan motherboard Aku dapat dalam harga RM900 lebih RM928 okay. uh, Power supply aku tak sure Tapi aku rasa dalam RM200 lebih okay. Dua RAM 8 gig ni so total 18 eh 16 gig dalam 230 okey um, Kingston punya SSD dalam 100 lebih 180 kalau tak salah aku untuk hard disk uh, 1 tera barakuda aku dapat 118 so dan satu lagi casing ha, <tum> tempat yang kita nak store semua aku pakai Armageddon Tron yang berharga tak sampai RM198 je di Shopee. So most, semua ni aku beli time sale 11.11. Lah -11. itu so agak murah lah. So harga sekarang ni mungkin berbezaan dalam RM10, RM20, RM30 lah. Okay. So basically total apa yang aku spend ni dalam harga bawah RM3,000. Kalau boleh buat kita kira-kira dalam RM2,700 macam tu. Hmm, so yep. Yeah. Basically, ini adalah benda-benda yang penting korang uh, boleh spend untuk first build ataupun uh, PC build korang lah eh. Hmm. So, uh, itu saja. kalau korang nak tahu pasal barang-barang ni. Uh, kalau korang nak tengok aku pasang semua ni, jom kita tengok uh, video akan datang. Okay, so aku akan buat video pemasangan untuk setiap semua-semua ni dan uh, aku akan upload. Dan korang kena tunggulah video tu. Okay. So buat masa ini itu saja untuk introduction PC build dan komponen korang perlu untuk PC build korang sendiri. Alright. So thank you. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe dan share video ni kalau korang rasa berguna untuk kawan-kawan korang. -kawan. Ha. Uh, so itu jelah. So thank you guys for watching and uh, aku akan jumpa korang dekat video yang akan datang. Peace out.